Sebab itu dalam di negara ini bila kita sebut wakaf, tidak bermakna kerajaan akan mengenepikan tanggungjawab fundamental, asasi pemerintah untuk menggunakan dana dengan bertanggungjawab, tidak menyalahgunakan kuasa, tidak menggunakan kedudukan untuk memperkayakan diri, ratusan juta di sana, ratusan juta ringgit di sini. Ya. Jadi kalau tanya saya, maka saya harap dalam beberapa tahun ini kita dapat hentikan gelagat ini. Bahawa kalau boleh dengan seluruh jentera, dengan kesedaran majlis agama dan kegiatan pendakwah, dan itu memberikan bahawa dalam Islam ini bukan sekadar kamu harus menyakau harta. Harta yang kamu ada itu harus kamu mampu mewakafkan. Kena bedanya. Kita kadang punya kuasa. Dan bila saya tegas hari ini, bangkitlah. Dendamlah. Mencari salah orang lah. Jadi ini kadang-kadang dalam politik itu dia tidak terkawal. Padahal kalau benar kita ini mau pertahankan prinsip dan ruh Islam, mana mungkin kita pertahankan keterlanjuran ini? Orang mengharapkan hanya 100-200 ringgit tambahan dalam skim gaji umpamanya, allowance setahun. Ya. Mana mungkin kita biarkan orang berbilion menyakau? Dan bila kita ambil tindakan, katanya ya berbagai karena pidato simpati kepada mereka, dan saya kurang mengerti sebenarnya. Apalagi kalau kita ini sandarannya Islam dan akhlak Islam. Kita pertahankan yang atas-atas, tokoh-tokoh kaya dan guru rumah kaya itu dipertahankan. Dan padahal untuk orang miskin di bawahnya minta wakaf. Bagilah sumbangan wakaf. Jadi sebab itu bagi saya tatanan negara, tata kelola, tadbir urus itu sangat penting. Dan saya nak gesah yayasan wakaf Johor, ingat ya, harus jadi mercu, contoh pengurusan terbaik, cekap dan bersih. Ini baru memenuhi ruh wakaf itu sendiri. Mana kita minta sumbangan itu daripada rakyat biasa, pegawai kerajaan bagi RM10, RM100. Ya. Sumbangan gaji dia yang halal. Bagaimana mungkin dalam sistem pengurusan negara dan tata kelola? Mohon orang yang gajinya RM3,000, derma RM100 atau wakaf RM100, dan orang yang kaya beratuskan ribu ringgit mencuri ratusan juta ringgit. Dan kita dalam sistem harus biarkan. Pelbagai alasan. Politik lah, ekonomi lah, kesian lah. Ini harus dibetulkan, saudara. Saya tidak mau beri gagasan arahan kepada siapa untuk tetapkan sumbangan zakat seperti ada yang dicadangkan, tapi karena saya fikir dia harus tercerna dari hati nurani kesedaran tiap insan. Tetapi kalau mereka tanya mengapa minta kami beri sumbangan dan kamu sebagai penguasa, Perdana Menteri, biarkan orang rompak kekayaan negara, ini jawapan saya. Saya tidak akan biarkan. Sedaya upaya saya akan cuba membersihkan apa yang berlaku. Ada yang kata, oh dulu soal dulu. Perolehi keadaan sekarang, 2 tahun saya jadi Perdana Menteri, saya tak izinkan. Dr. Naim tahu, tidak ada rundingan terus. Semua harus guna tender proses. Disahkan oleh Kementerian Kewangan. Dan saya tidak akan luluskan, kerana bagi saya dia hilang maksud dan roh Islam ini dan semangat wakaf ini kalau kita biarkan kecurangan-kecurangan itu. Saya tak peduli surat daripada mana, yang mana yang besar mana, tak. Ikut proses. Nak beli umpamanya perkakasan, baik digital, AI yang baru, data center, ikut proses. Nak beli senjata, ikut proses. Tentukan keperluan negara.
Jangan beli kapal berpuluh-puluh tahun tersadai, bilion ringgit hilang. Dan kita diam. Fatawakkal 'ala Allah. Ini kerja yang akan cahanamkan negara. Ya. Padahal ini soal pertahanan negara. Ini bukan Perdana Menteri yang nak tentukan apa yang nak dibeli. Dibincang secara teliti. Ya. Kemudian diputuskan apa keutamaannya dengan dana yang terbatas. Dibeli dengan cara yang telus dengan harga yang berpatutan. Nah, ini kaedah. Jadi bagi orang-orang yang tidak senang dengan hal ini, saya tidak kira peringkat besar mana, tinggi manapun, tolong dengar. Saya tidak akan izinkan kerana ini akan mengorbankan, mengkhianati dan akan merosakkan sistem pertahanan negara kita.